sebagai Panglima Angkatan Tentera, dan pada tahun 1985 hingga tahun 1987 memegang jawatan sebagai Panglima Tentera Darat. Ya, amat berbahagia Jeneral Tun Muhammad Hashim bin Muhammad Ali Bersara juga merupakan adinda kepada Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Dan untuk Sri Setia Mahkota Malaysia, pangkat pertama darjah kebesaran ini dikurniakan kepada keanggotaan seramai 35 orang membawa gelaran Tun. Kedua-dua pengiring yang amat berbahagia Jeneral Tun Muhammad Hashim bin Muhammad Ali juga pernah berkhidmat dalam sistem kehakiman negara. Seterusnya, pengurniaan Darjah Yang Mulia Setia Mahkota Malaysia, Darjah Panglima Setia Mahkota. Darjah ini membawa gelaran Tan Sri. Dititah Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Zulkifli bin Haji Kasim Bersara dan Yang Berbahagia Tan Sri Ravindran Menon. Membawa menghadap Yang Berbahagia Tan Sri Osu bin Haji Sukam, Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Subramaniam anak lelaki KV Satasivam, Yang Berbahagia Tan Sri Ong Ka Chuan, Yang Berhormat Tan Sri Idris bin Jusoh, Yang Berbahagia Tan Sri Abdul Ghani bin Saleh dan Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Mazlan bin Yusof. Penerima-penerima yang dititahkan untuk menghadap untuk dikurniakan bagi anugerah Panglima Setia Mahkota merupakan darjah yang mulia Setia Mahkota Malaysia pangkat kedua. Darjah kebesaran ini membawa gelaran Tan Sri dan isteri penerima membawa gelaran Puan Sri. Darjah kebesaran ini mempunyai had keanggotaan seramai 1,000 orang, tidak termasuk warga negara asing yang dikurniakan secara kehormat. Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Osu bin Haji Sukam. Yang Berbahagia Tan Sri Osu bin Haji Sukam, bekas Menteri Tanah dan Pembangunan Koperasi, juga merupakan mantan Ketua Menteri Sabah. Dilahirkan pada 15 Februari 1949, berusia 73 tahun. Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Subramaniam anak lelaki KV Satasivam. Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Subramaniam anak lelaki KV Satasivam, yang merupakan bekas Menteri Kesihatan, dilahirkan pada 1 April 1953, berusia 69 tahun. Yang memegang jawatan sebagai Menteri Kesihatan sekitar tahun 2013 hingga tahun 2018. Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Ong Ka Chuan. Yang Berbahagia Tan Sri Ong Ka Chuan, bekas Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri dari tahun 2015 hingga 2018, memegang perjawatan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri 2 dan juga merupakan bekas Ahli Parlimen Tanjung Malim Perak. Dipersilakan Yang Berhormat Tan Sri Idris bin Jusoh.
Yang Berhormat Tan Sri Idris Jusoh, bekas Menteri Pendidikan Tinggi, juga pengerusi Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan FELDA, dilahirkan pada 15 November 1955, berusia 66 tahun, yang pernah menjadi Menteri Pendidikan Tinggi pada tahun 2015 hingga 2018, dan juga Menteri Besar Terengganu pada 2004 hingga 2008, dan 2013 hingga kini Ahli Parlimen Pesut Terengganu. Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Abdul Ghani bin Saleh. Yang Berbahagia Tan Sri Abdul Ghani bin Saleh kini memegang perjawatan Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR bermula pada tahun 2020 sehingga kini, dan juga pernah memegang perjawatan Setiausaha Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR sehingga tahun 2018. Dan dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Mazlan bin Yusof. Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Mazlan bin Yusof merupakan pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan pada tahun ini, dan pernah memegang jawatan sebagai Ketua Setiausaha Kementerian Pendidikan Tinggi pada tahun 2020 hingga 2021. Baik, itu dia untuk pengurniaan Panglima Setia Mahkota, Darjah Yang Mulia Setia Mahkota Malaysia, pangkat kedua, membawa gelaran Tan Sri, dan darjah kebesaran ini seperti yang dimaklumkan mempunyai had keanggotaan seramai 1,000 orang, tidak termasuk warga negara asing yang dikurniakan secara kehormat. Bagi kurniaan seterusnya, dititah Yang Berbahagia Tan Sri Tan Kien Soon dan Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Nazir bin Tun Abdul Razak, membawa menghadap Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Muhammad Ashgar Khan bin Goriman Khan TUDM, Yang Berbahagia Deputy Inspector General Polis Tan Sri Razaruddin bin Hussein, Yang Berhormat Tan Sri Adnan bin Yaakob, Yang Berbahagia Tan Sri Tajuddin bin Atan, Yang Berbahagia Tan Sri Muhammad Anwar bin Zaini, dan Yang Berbahagia Tan Sri Lo Kian Chuan. Baik, untuk makluman, mana bagi kurniaan Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri adalah seramai 17 secara totalnya, dan telah pun dizahirkan di awal tadi kumpulan yang pertama seramai 8 orang, dan diteruskan lagi dengan jumlah yang seterusnya. Kumpulan yang kedua, 8 orang keseluruhannya bagi sesi yang kedua ini, membawa gelaran Tan Sri kurniaan Panglima Setia Mahkota PSM. Dipersilakan Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Muhammad Ashgar Khan bin Goriman Khan TUDM. Yang Berbahagia Jeneral Tan Sri Muhammad Ashgar Khan bin Goriman Khan TUDM merupakan Panglima Tentera Udara, dilahirkan pada 26 Disember 1965 dan juga pernah memegang perjawatan Timbalan Panglima Tentera Udara sehingga Mac 2022. Dipersilakan Yang Berbahagia Deputy Inspector General Polis Tan Sri Razaruddin bin Hussein. Yang Berbahagia Deputy Inspector General Polis Tan Sri Razaruddin Hussein, yang merupakan Timbalan Ketua Polis Negara, Ibu Pejabat Polis Diraja Malaysia dari tahun 2021 hingga kini, dilahirkan pada 15 Mac 1963 dan